مصطفى مصطفى متبعون للصفا. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Wahai hambaku, ini yang keempat ya, firman Allah Subhanahu wa taala. Wahai hambaku, engkau semua bertelanjang kecuali sesiapa yang aku beri pakaian kepadanya, maka mintalah pakaian daripadaku, niscaya aku berikan pakaian padanya. Berbicara tentang nikmat pakaian, ini juga tidak dilihat daripada jenis kain pakaiannya, daripada kain apa, kain mahal, kain murah, kain cotton atau macam-macam kain yang ada. Tidak dilihat daripada jenis kainnya. Yang demikian mengikut masing-masing punya kemampuan untuk membelinya, tapi intinya adalah pakaian itu digunakan untuk apa? Pakaian digunakan, salah satu objektifnya adalah menutup aurat. Aurat dalam hal ini ada dua macam. Ada aurat yang zahir, yaitu batasan bagi laki-laki yang ditutup antara pusar sampai ke lutut, dan juga perempuan pun ada batasannya juga yang berbeza dengan laki-laki. Namun di sini ada aurat yang bersifat aib pada seseorang, tak kira laki, tak kira perempuan, yang tak luput daripada aib. Dalam hadis ini Allah berfirman, semua kamu telanjang, maknanya ada kekurangan. Imma aurat kekurangan itu pada fisikalnya atau kepada perangainya atau aibnya. Maka dalam hal ini minta kamu pakaian kepada aku, pakaian untuk menutup tubuh badannya daripada aurat yang zahir, dan juga meminta kepada Allah untuk ditutup aibnya supaya tak terdedah kepada orang lain. Maka kami, yakni Allah, akan berikan pakaian secara fisikal yang boleh menutup kita punya aurat, dan juga pakaian di dalam menutup aib seseorang itu untuk tidak didedahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Man satara musliman satarahullah. Siapa orang yang tutup aib orang, Allah akan tutup aibnya. Dan orang yang mendedahkan aib orang, Allah akan dedahkan aibnya walaupun dia bersembunyi di perut keledainya. Kata Nabi SAW, yakni nak bersembunyi dimanapun juga akan terdedah. Wahakadha, di sini baginda Rasulullah menceritakan bagaimana Allah concern tentang aurat, baik itu secara zahir dan juga aurat yang berupa aib. Iyyakum wat ta'arri, hati-hati kamu daripada sifat bertelanjang, kata Nabi SAW. Lalu sahabat bertanya, kalau bersendirian macam mana? Tak boleh ke dalam bilik seorang diri? Kata Nabi, Allah lebih patut kamu malu kepadanya. Maksudnya walaupun bersendirian orang tak nampak, Allah nampak. Artinya tidak digalakkan dalam keadaan tidak berpakaian walaupun bersendirian, tak ada orang nampak, karena keadaan yang lebih untuk nak menunjukkan sopan kepada Allah. Tidak dalam keadaan demikian walaupun orang tak nampak, namun Allah nampak. Oleh sebab yang demikian, baginda melarang seseorang untuk tidak menutup auratnya walaupun dalam keadaan bersendirian. Oleh hadza dalam Imam An-Nawawi meletakkan beberapa adab orang ketika membuka pakaiannya. Katanya kalau orang membuka pakaian hendaklah dia membaca doa, kita tutup, tapi makhluk yang lain mungkin boleh nampak. Kita digalakkan untuk menutup aurat untuk tidak dinampak oleh sesiapapun. Maka salah satu upayanya yang menjadi penghalang untuk tidak dilihat hatta oleh jin atas aurat kita adalah ketika membuka pakaian untuk tukar baju, bismillahilladzi la ilaha illa huwa, bismillahilladzi la ilaha illa huwa, dengan nama Allah yang tidak Tuhan kecuali Dia. Di antara memahami arti meminta pakaian kepada Allah adalah menghargai nikmat pakaian. Menghargai nikmat pakaian.
kalau kita ada pakaian dan kita ingin pakai, pakailah pakaian itu dengan niat untuk menutup aurat, bukan nak tunjuk ini pakaian made in mana. Oleh hada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau kalau memakai pakaian katanya, alhamdulillahilladzi kasani hada wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Segala puji bagimu ya Allah yang memberikan pakaian, yang memakaikan pakaian pada aku tanpa ada daya dan upaya daripada aku, hanya daripada engkau sahaja. Kalau pakaiannya pakaian baru, Nabi akan berdoa, alhamdulillahilladzi kasani fi hayat wa alladzi kasani hada wa atajammalu fi hayati. Kalau segala puji bagimu ya Allah yang memberikan pakaian kepada aku dan untuk aku berhias. Yani dalam hal ini memanfaatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan berhias diri, tapi tujuannya bukan untuk nak menunjuk-nunjuk kepada orang lain, hanya lebih menampakkan rasa syukur akan nikmat dapat berpakaian untuk menutup aurat. Alhamdulillahilladzi kasani ma wari bihi sawati wa atajammalu fi hayati. Segala puji bagi Allah yang telah memakaikan pakaian pada saya untuk saya menutup aurat saya dan untuk berhias dalam hidup saya. Yang kelima, seruan daripada Allah Subhanahu wa taala kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang. Waktu azan sudah makin hampir, insyaallah. Masih ada beberapa lagi seruan. 1, 2, 3, 4. Ada 4 lagi seruan daripada Allah Subhanahu wa taala yang memberitahukan kepada hamba-hambanya tentang nikmat-nikmat yang dizahirkan oleh Allah kepada hamba. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan sifat syukur kita kepada Allah dan menghargai segala nikmat Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan keberkatan nikmat dan ditambahkan lagi nikmat oleh Allah dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada terpedaya dengan nikmat, dan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kufur nikmat. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.